Di Malaysia, terdapat banyak makanan yang sedap dan unik boleh anda rasa. Salah satunya di Kelantan atau negeri Cik Siti Wan Kembang. Kalau anda bukan anak jati Kelantan, ruginya tidak berkunjung ke sini kerana tidak merasai pelbagai makanan yang enak. Kelantan memang cukup terkenal dengan makanan-makanan dan kuih-muih yang sedap. Lauk pauknya juga tidak kurang menariknya sehingga berkembang ke negeri-negeri lain. Segala macam jenis makanan tradisi terdapat di Pasar Siti Khadijah yang merupakan pusat juadah makanan masyarakat Pantai Timur. Kalau berkunjung ke Kelantan, jangan lupa untuk mencuba pelbagai makanan tradisional negeri ini. Di antara makanan tradisional Kelantan yang terkenal ialah budu. Budu atau sos ikan bilis merupakan sejenis pekasam yang dibuat menggunakan ikan bilis. Ianya diproses daripada ikan bilis yang diperam hingga hancur. Status makanan halal menjadi keutamaan di negeri Kelantan. Namun, ramai generasi kini yang tidak mengetahui menu makanan tradisional negeri Kelantan yang terdahulu seperti nasi tumpang, nasi kerabu, nasi manis, pulut panggang, kuih butir nangka, kuih akok, ayam percik kuah putih, mi cambol, sira labu dan banyak lagi. Dari segi pembikinan, sebenarnya ia tidak susah untuk menyediakan hidangan makanan-makanan tradisional di sini. Terletak di dalam Kampung Kraftangan di tengah-tengah ibu negeri Kelantan. Restoran Nasi Ulam Cikgu menyajikan hidangan makan tengah hari cara Kelantan yang sangat menyelerakan. Menu utama restoran ini merupakan ulam-ulaman yang dicicah budu kampung, ikan keli goreng, ayam kampung goreng dan juga ikan patin masak tempoyak. Selain itu, menu lauk pauk lain daripada ikan, ayam, daging dan sayuran juga disediakan bagi memberi variasi pilihan kepada pengunjung. Untuk melihat sendiri bagaimana rupa laksam yang menjadi kegemaran masyarakat di sini, kita tinjau ke Restoran Mahiran Laksa yang terletak di Kota Baru, Kelantan. Restoran ini merupakan cawangannya yang keempat yang dibuka di sekitar daerah Kota Baru. Diusahakan oleh pasangan suami isteri iaitu Encik Muhammad Fazwan bin Mat Nasaruddin dan isterinya. Encik Fazwan atau dikenali sebagai Wawan berbangga dengan kehadiran ramai selebriti yang pernah berkunjung ke restorannya. Shell Out juga adalah di antara menu utama selain laksa dan laksam. Ini ditubuhkan pada tahun lepas lagi, di tahun 2016. Kedai ni banyak, kedai ni semua ada 4-5 cawangan semua. 5 cawangan, yang sini yang keempat lah. Menu spesial di sini, laksa, laksam, makanan seafood, shell out lah. Panggil. Kalau Kelantan panggil, selerok, makan selerok, ala-ala shell out. Lepas tu, nasi pakapau, nasi lauk idang, masakan Thai dan lain-lain lagi lah. Kedai Damian Halak Sempat ni, kita akan berniaga setiap hari, tak ada cuti. Sekali raya sahaja kita akan cuti. Pada semua orang Kelantan, boleh mari kedai ni, kedai Damian Halak Sempat ni di Kota Baru, Kelantan. Macam-macam jenis menu ada di sini.
Okey, kepada anda di luar sana yang ingin merasakan pelbagai makanan di sini daripada Shell Out, Nasi Ulam, Laksa dan Laksam, boleh datang ke Marang Laksa. Okey, mereka ada 5 cawangan semua. Saya berada di keempat sekarang ni. Marang Laksa, best! Restoran Yati Ayam Percik diusahakan oleh pasangan Encik Zamri bin Muhammad Nur dan isterinya Puan Nur Haslinda binti Cik Chop selaku pemilik. Dibuka pada setiap hari dan beroperasi bermula pukul 12.30 hari sehingga pukul 11.30 malam. Untuk hari Jumaat, restoran ini ditutup sementara iaitu pada pukul 1 petang sehingga pukul 2 petang untuk memberi laluan kepada solat Jumaat. Menu utama di restoran ini ialah ayam percik, nasi kerabu dan gulai daging kawah. Bagi mereka yang ingin memasaknya sendiri di rumah, ayam percik sejuk beku turut dijual di sini. Nama restoran Hayaki pastinya ramai terbayang menu hidangan dari negara Jepun ataupun Korea. Namun, restoran Hayaki menyediakan makanan halal Pantai Timur, khususnya masakan Kelantan. Berkonsepkan kedai kopi, kafe atau kopitiam memperlihatkan kemodenan restoran citarasa masa kini. Mango Ice Rock, iaitu isi mangga dikisar dengan ais dan ditambah dengan kub mangga pula, sungguh menyegarkan. Jika tidak suka mangga, anda boleh mencuba Ice Mint Coffee, minuman Nescafe susu yang ditambah pudina bagi kelainan rasa. Ditambah dengan pulut mangga yang dicurah santan pekat, pastinya menyelerakan. Terbahagi kepada dua buah restoran yang dipisahkan oleh persimpangan Jamik Merbau, restoran Hayaki menyediakan hidangan mengikut dua jenis citarasa. Citarasa kopitiam ala Pantai Timur dan citarasa makanan segera ala Barat. Makanan di sini mempunyai pelbagai pilihan menu yang enak dengan harga yang berpatutan. Sebagai tambahan, restoran yang dibuka 24 jam setiap hari menyediakan kemudahan Wi-Fi bagi pengunjungnya. Walaupun pemilik restoran Hayaki di sini berbangsa Cina, tetapi makanan di restoran ini menyediakan hidangan yang halal yang disahkan oleh JAKIM. Oleh sebab itu, restoran Hayaki milik Lu Kim Ha menjadi pilihan dari pelbagai lapisan masyarakat di sini. Disha's Cafe Maggi Ketam merupakan sebuah restoran tumpuan warga Pantai Timur. Kini menu Maggi Ketam sudah menular ke seluruh negeri. Namun, restoran Disha's Maggi Ketam yang diusahakan sendiri oleh pemiliknya iaitu Encik Kaswadi bin Ismail tetap dikunjungi ramai kerana kelazatannya. Hidangan Maggi Ketam turut disediakan sendiri oleh Encik Kaswadi kepada pelanggan-pelanggannya bagi mengekalkan keinakan ramuan bahan-bahannya.
Ketam nipah yang segar dibeli daripada nelayan-nelayan berdekatan pastinya mempunyai isi ketam yang lembut dan manis. Restoran ini terletak di Pantai Cahaya Bulan, dibuka pada setiap hari dan beroperasi pada pukul 3 petang sehingga pukul 2 pagi. Pilihan seterusnya makanan tradisi di negeri Kelantan adalah nasi kerabu. Nasi kerabu Azma yang terletak di Pasir Pekan, Tumpat merupakan tumpuan ramai dengan kepelbagaian menu makanan tempatan. Malah nasi kerabu dan nasi dagang di sini turut dihantar sehingga ke Kuala Lumpur yang merupakan pelanggan tetap nasi kerabu Azma. Nur Azma binti Abdul Kadir merupakan pengusaha dan pemilik restoran yang sudah berkecimpung di dalam perniagaan sejak tahun 80-an. Restoran ini dibuka pada setiap hari dan beroperasi pada pukul 3 petang sehingga pukul 12 tengah hari. Seterusnya, kita tinjau pula ke sebuah lagi kedai pemilik berbangsa Cina yang dikunjungi oleh pelbagai lapisan masyarakat dan kaum. Lokasi terletak di Jalan Sri Cemerlang, Taman Desa Jasa, Kota Baru. Kopi Tiam kita adalah destinasi sarapan pagi yang sempurna dengan menu yang ringkas. Oleh sebab itu, restoran Kopitiam kita dibuka seawal 6 pagi dan beroperasi sehingga pukul 2 petang. Suasana meriah seolah menyambut perayaan atau seolah-olah meraikan majlis kenduri kahwin. Menu utama di restoran ini adalah roti titap, iaitu sekeping roti yang bersaiz tebal dengan sebiji telur separuh masak diletakkan di atas roti. Encik N.H. Wong atau lebih mesra dengan panggilan Mr. Wong sentiasa gigih dan menyapa hampir setiap pelanggan yang berkunjung ke restorannya. Encik Wong turut mendaftar hak cipta roti titap bagi mengelakkan kekeliruan dan mengekalkan nama roti titap adalah hak milik tunggal miliknya. Inilah tempat saya roti yang sekali best, roti titap best. Kilang yang terletak di Kampung Stan, Betah Hulu Kadok, Ketereh, Kota Baru. Tepung beras yang terpilih menjadi keutamaan bagi menghasilkan produk laksam yang berkualiti. Diusahakan sendiri oleh 4 orang ahli keluarga sendiri yang berkait juga dengan kesemua pemilik restoran mahiran laksa, iaitu Puan Cik Nah, Puan Fatma, Encik Fakri dan Encik Syahidan berpakat untuk mengkomersilkan laksam, laksa dan kuahnya untuk diedarkan kepada kesemua 5 cawangan restoran mahiran laksa. Setiap batang laksam yang sudah siap digulung akan dibungkus mengikut timbangannya, akan disusun untuk dibahagikan dan dihantar pada petang itu juga. Suasana kilangnya agak ringkas tetapi tersusun kemas dengan tenaga kerja yang terdiri daripada ahli keluarga sendiri. Dikala menikmati kelazatan makanan di Kelantan, kami sempat singgah di Pantai Cahaya Bulan, satu pantai ikonik Kota Baru. Suasana petang dengan keindahan pemandangan laut, kelihatan banyak keluarga dan kelompok sahabat yang meluangkan masa dengan pelbagai aktiviti di sini.